Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa fadlihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Faqala ta'ala fi kitabil aziz rahmatan min rabbik innahu huwas sami'ul 'alim. Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Firman Allah dalam surah Ad-Dukhan ayat 6 hingga 8 yang bermaksud sebagai rahmat daripada Tuhanmu, sesungguhnya Dia Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Tuhan yang memelihara langit dan bumi dan apa yang ada di antara kedua-duanya. Jika kamu orang-orang yang meyakini tidak ada Tuhan selain Dia yang menghidupkan dan yang mematikan. Dialah Tuhan kamu dan Tuhan nenek moyang kamu dahulu. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat muslimin muslimat, kita sambung lagi uraian surah Ad-Dukhan. Melalui firman-Nya, rahmatan min rabbik, sebagai rahmat dari Tuhanmu. Innahu was-sami'ul 'alim, sesungguhnya Dialah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Yaitu menurut Imam Ibnu Katsir rahimahullah, yang menurunkan Al-Quran adalah Tuhan. Yang turunkan Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam pada masa yang sama didatangkan Rasul. Kalau dulu Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam, dan Nabi akhir zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang merupakan rahmat. Datangnya Rasul, datangnya Quran, ini rahmat. Bagaimana firman-Nya juga dalam surah Yunus, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un. Katakanlah
dengan Quran dan rahmat Allah. Apa itu kurniaan dan rahmat Allah? Kurniaan dan rahmat Allah diberi hidayah petunjuk, taufik, hidayah petunjuk. Kurniaan dan rahmat Allah didatangkan Rasul baginda Muhammad SAW. Rahmat Allah, kurniaan dan rahmat Allah didatangkan Quran. Fabidzalika, maka dengan itu rahmat, dengan adanya Rasul kita dapat petunjuk. Kita tahu nak solat macam mana. Sudah tentu solat ikut baginda Muhammad SAW. Sebagaimana hadis menyebut dalam riwayat Al-Bukhari, sallu kama ra'aitumuni usalli, solatlah kamu sebagaimana kamu tengok aku solat. Dalam erti kata solat hari ini ada berdiri, rakaat, sujud. Ini yang diajar oleh baginda Muhammad SAW melalui para alim ulama. Sudah tentu kita terima dari para alim ulama. Ini menjadi rahmat, nikmat dapat kita rakaat, dapat sujud. Kalau dulunya dalam keadaan bila keadaan yang terhad, kita nak berjemaah terhad, kita berhadapan dengan penyakit COVID-19. Hari ini alhamdulillah negeri Johor mengeluarkan pekeliling di bawah Jabatan Agama Islam Negeri Johor di atas perkenan Tuanku Sultan Johor mengizinkan untuk kita melaksanakan solat, boleh berjemaah mengikut kapasiti sebenar Masjid Surau. Ini satu nikmat. Pertama tadi solat tu kita ikut Nabi SAW. Yang kedua, kita solat kita dapat rakaat, dapat sujud secara berjemaah. Ini sangat nikmat. Bagaimana mereka yang tak solat? Yang tak solat ni rasa apa? Rasa apa? Sudah tentu jiwanya, hatinya tidak tenang. Solat dapat mencegah kita dari kemungkaran. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dan surah Al-Ankabut, sesungguhnya solat mencegah dari perkara keji dan mungkar. Ini dia pergi penting. Maka ini nikmat. Dan kita juga berajak kepada Rasul. Allah sebut inna kunna mursilin, sesungguhnya kami maha mengutuskan Rasul. Dengan jelas bahawa manusia sangat memerlukan petunjuk Rasul, berhajat kepada Rasul. Maka hari ini kita kenal agama kita. Agama jadi kita kenal. Juga rahmat Allah Al-Quran. Al-Quran ya Allah pelihara. Dan surah Al-Hijr, inna nahnu nazzalna dzikr wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami menurunkan az-zikr, Al-Quran, yang menjadi peringatan. Dan sesungguhnya kami maha memelihara Al-Quran itu. Al-Quran dipelihara Allah, dijaga. Kalau kita melihat kepada kitab-kitab samawi terdahulu, seperti kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil, kitab-kitab itu bagaimana penganut-penganut mereka yang
Kita kata Bani Israel, Yahudi sebagainya. Mereka menyeleweng akan kitab-kitab itu. Mereka menukar, mengubah apa yang terkandung dalam isi kitab itu. Dari ini timbul Talmud, timbul Bible, macam-macam. Ini kitab-kitab yang ditukar, ditulis, direka ikut selera kehendak hati. Apatah lagi ditafsirkan dengan cara yang tak betul, ditafsirkan, ditukar huruf sebagainya, ditafsir pun dengan cara yang tak betul. Ini berlaku. Tapi kita melihat Quran Allah pelihara. Quran di sudut lafaz dan tulisan yang sampai pada kita, itulah sama aja. Orang Melayu qul huwallahu ahad, orang Cina qul huwallahu ahad, orang India qul huwallahu ahad, orang Arab apatah lagi qul huwallahu ahad. Semua sama, Allah pelihara dari sudut tulisan. Cuma dari sudut tafsiran berlaku penyelewengan di kalangan mereka yang jahil. Ada tafsiran golongan yang cuba mengeliru kaum umat Islam seperti orientalis sebagainya. Namun Allah Ta'ala tetap menjaga agama Islam ini. Cahaya agama Islam Allah pelihara, Allah jaga melalui para alim ulama yang Allah pelihara, jaga. Sebagaimana firman-Nya dalam surah As-Saff, yuridu dan yutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Mereka mahu memadamkan cahaya agama Allah dengan mulut-mulut mereka, lisan mereka, lidah mereka. Walhal Allah menyempurnakan cahaya agamanya, walaupun mereka yang berdiri di atas dasar kufur, benci, tak suka, Allah pelihara agama Islam. Maka ada mereka yang menyambung perjuangan para Nabi, para Rasul alaihissalatu wassalam secara berjemaah bersama dengan para alim ulama. Walaupun di akhir zaman ini ada yang barangkali mengatakan di zaman ini ada ulama-ulama ulama yang jahat. Ada yang kata ulama ulama jahat. Tak boleh ikut ni ulama ni, semua dia kata jahat, ulama jahat. Habis tu nak ikut siapa? Ini dia, ini persoalan. Bila ada ulama-ulama yang jahat, Allah datangkan juga ulama-ulama di kalangan ahlul haqq, ulama yang benar. Mesti ada tu positif dan ada negatif. Kita jangan fikir negatif aja, ada positif. Dari situ jadi jaminan. Banyak periwayatan dalil-dalil yang memuji para alim ulama. Sebagaimana ini disebut pada kita melalui sabda Nabi SAW, diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi dan juga Abu Daud. Wa innal ulama warathatul anbiya wa innal anbiya'a lam yurithu dinaran wa dirhaman wa innama warathul ilm faman akhadhahu akhadha bihazzin wafir. Dan sesungguhnya para alim ulama itu pewaris para nabi, para rasul alaihissalatu wassalam. Para nabi, para rasul alaihissalatu wassalam tidak mewariskan harta dinar maupun harta dirham. Hari ini bilion, triliun, aset, rumah besar, kereta mewah, syarikatnya, sebagainya. Tidak mewariskan itu semua. Hanya para nabi, para rasul alaihissalatu wassalam mewariskan ilmu
melalui para alim ulama'nya sebagai pewaris nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu salam. Maka barang siapa mengambil dari ulama itu ilmu pengetahuan, maka sesungguhnya mengambil jumlah yang sangat banyak, lebih dari nilaian dunia yang ada pada apa yang kita pandang hari ini. Dengan kereta mewah, rumah besar, aset, syarikat, trilion, bilion, macam-macam, tak lawan dengan kita ambil ilmu dari para alim ulama, jumlah yang sangat besar, bihadzin wafiq. Ini dia, ini mesti kita faham. Jadi Allah selamatkan agama Islam ini kerana apa? Kerana dia jelas kepada kita Allah Tuhan yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Allah juga, Allah kata Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma. Dialah Allah Tuhan yang memelihara langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya. Ini semua di bawah kekuasaan Allah Ta'ala. Imam Ibn Katsir menyebut yang menurunkan Al-Quran adalah Tuhan yang menguasai langit dan bumi. Kita ada golongan tertentu, mereka yang liberal, yang tolak Islam, yang mempertikaikan hukum yang ada dalam Quran, bermain-main dengan apa yang telah dijelaskan dalam Quran. Dianggap Quran ni macam buku cerita, buku biasa. Sedangkan yang menurunkan Quran itu Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma, Tuhan yang menguasai langit dan bumi, yang menciptakan, yang memiliki keduanya. Langit bumi dikuasai Allah, kata Imam Ibn Katsir. Allah yang cipta dan itu milik Allah. Langit bumi milik Allah, beserta segala sesuatu yang ada pada keduanya. Di antara langit dan bumi, isinya seluruhnya in kuntum muqinin, jika kamu adalah orang-orang yang meyakini. Ya, artinya menurut Imam Ibn Katsir, jika kamu adalah orang-orang yang membuktikannya dengan yakin. Kemudian Allah Ta'ala berfirman lagi, La ilaha illahu yuhyi wa yumit, yuhyi wa yumitu rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, yang menghidupkan dan yang mematikan. Dialah Tuhan kamu dan Tuhan nenek moyang kamu yang terdahulu. Di mana dalam ayat ini dijelas pada kita, Allah menerangkan bahawa tiada Tuhan yang sebenarnya melainkan Dia. Dialah yang menghidupkan segala sesuatu menurut kehendaknya, dan yang mematikan siapa saja yang dikehendakinya, baik terdahulu, sekarang maupun yang akan datang. Kita dihidupkan, nenek moyang kita dihidupkan, akan datang kita dimatikan. Nenek moyang kita dimatikan dulu, atas kuasa Allah Ta'ala mematikan. Di antara nama dalam Al-Asma'ul Husna, Allah itu Al-Muhyi, Allah itu Al-Mumit. Al-Muhyi, maha menghidupkan. Hari ini kita hidup, hari ini kita, Allah Ta'ala hidup. Sebelum ini kita tak wujud. Sebelum ini kita tak ada. Macam mana kita kufur?
dalam surah Al-Baqarah, kaifa takfuruna billah, bagaimana kamu kufur kepada Allah, ingkar kepada Allah. Wa kuntum amwata, padahal kamu dulu dalam keadaan mati, kamu dulu tak wujud, tak ada, kamu dulu tak ada. Fa ahyakum, lalu Allah menghidupkan kamu. Hari ni kita hidup. Bahkan kalau kita fikir, kita dalam perut ibu selama tempoh 9 bulan, bagaimana Allah pelihara, Allah jaga dalam perut ibu, sehingga kita lahir di muka bumi Allah. Dia asuh, dia apa, timbul rasa sayang ibu, ayah, siapa saja timbul rasa sayang, kasih terhadap anak yang kecil. Ini semua di bawah kekuasaan Allah. Tsumma yumitukum, kemudian Allah mematikan kamu, masuk dalam alam barzakh, alam kubur. Ada orang ni suka cerita roh balik, roh balik. Jadi hantu, jadi momok. Orang kepercayaan kita lah, masyarakat kita. Macam-macam. Badi mayat kata. Asal mati je hantu, asal mati je hantu. Percaya orang kita kawat banyak. Tengok drama ke apa agaknya, ini yang berlaku. Yang jadi hantu tu syaitan, jin. Itu hantu lah, jin. Yang dah mati dia alam dia, alam barzah, alam roh. Namun dalam riwayat dia sebut perkhabaran sampai kepada si mati. Kalau ahli keluarga dia buat kebaikan, perkhabaran sampai kepada si mati tu. Lalu bila si mati dengar, dia suka. Kalau kita ahli keluarga dia buat maksiat, buat jahat, sampai kepada si mati, dengar dalam keadaan benci, tak suka. Riwayat itu ada. Ini dia. Tapi roh balik jadi hantu tu, itu mengarut. Ini dia. Kemudian summa yuhyikum, kemudian Allah hidupkan kamu di padang mahsyar, berhadapan semula dengan Allah. Ini kau mati terus jadi tanah, lain kira. Isunya kita dibangkitkan balik besok. Ada alam satu lagi, summa ilaihi turja'un, kemudian kepada Allah kamu dikembalikan, akan kembali kepada Allah. Ini yang sangat menakutkan. Jadi ini semua kehendak Allah, masuk umat yang terdahulu. Allah berkuasa menghidupkan dan mematikan. Kita ni hebat mana, besok kita mati. Hebat sangat, mati nanti. Oleh kerana itu dialah yang layak disembah, bukan Tuhan-Tuhan yang disebut sembahan-sembahan yang lain, yang tidak dapat menolak bencana dan tidak dapat mendatangkan manfaat, seperti yang disembah oleh golongan musyrikin itu. Sembahan-sembahan yang lain, bukan. Kerana kita berpegang kepada la ilaha illallah, tiada Tuhan yang disembah melainkan dia Allah. La ilaha itu ada nafi, kata nafi. Kita menolak apa saja kepercayaan Tuhan yang lain. Kita menyembah illahu, melainkan dia Allah. Ini disebut la ilaha illahu, tiada Tuhan yang disembah melainkan dia Allah. Dulu kalau ada, kita tengok kumpulan-kumpulan tarikat, ada zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kita boleh terima tak? Ini kau orang awam, netizen, tiba-tiba dengar orang tarikat sebut Allah, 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 kita boleh terima jugalah sebut Allah.
Tapi tiba-tiba dengar hu. Kita tengok pelik ni. Akhirnya kita ambil tindakan sendiri, menyerang mereka dan sebagainya tanpa merujuk kepada pihak berkuasa agama untuk memastikan. Sebenarnya hu yang dimaksudkan apa? La ilaha illa huwa ni dia ni Allah. Tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah saja Tuhan. Dan surah Al-Furqan Allah sebut wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum. Dan mereka yang menyembah selain dari Allah apa yang tidak memberi manfaat kepada mereka dan tidak memberi mudarat kepada mereka. Maka kalau kita bawa anak cucu cicit kita, tiba-tiba nampak patung Buddha, patung Hindu, ataupun patung yang orang Kristian kata Yesus, anak cucu cicit kita tanya, tu apa tu? Biasa apa kita jawab? Tu Tuhan dia, kita kata. Padahal tadi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum. Patut kita jawab itu patung, tak boleh beri mudarat, tak boleh beri manfaat. Tuhan hanya Allah, yang disembah hanya Allah saja. Ini dia. Ini timbul isu berkait dengan orang bukan Islam nak guna nama Allah, kalimah Allah. Ini berlaku sedikit khilaf lah berkait ini. Saya tak nak bincang berkait khilaf ni. Cuma kita nak tahu bahawasanya Allah ni Rabbil Alamin. Kita baca selalu Alhamdulillah Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan yang mentadbir seluruh alam. Di sisi orang Islam, Tuhan hanya Allah saja. Kalau orang bukan Islam tanya kita, kita jawab Tuhan Allah saja. Kita tak kata Allah tu Tuhan orang Islam saja, tidak. Tapi kita kata Allah Tuhan seluruh langit dan bumi. Semuanya ni tadi disebut Allah itu Tuhan Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma. Allah tu Tuhan yang mencipta, yang mengatur, yang segala-galanya, yang memiliki langit dan bumi dan apa yang di antara langit dan bumi itu. Ini disebut firman-Nya dalam surah Al-Baqarah. Qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. Katakanlah, apakah kamu berbantah-bantah tentang Allah padahal dia Tuhan kami dan Tuhan kamu. Dia sebut Allah saja sebagai Tuhan, lain bukan Tuhan. Allah Tuhan kami, Tuhan kamu. Walana a'maluna walakum a'malukum. Bagi kami amal kami, bagi kamu amal kamu. Besok akan dibalas setimpal. Orang Islam amalnya menurut ajaran Islam. Lepas ni mereka ni orang bukan Islam ni, orang Kristian, yang cuba nak guna kalimah Allah kononnya. Tapi sebenarnya ada niat tersembunyi, nak melaksanakan gerakan tabsyir Masihi lah, gerakan kristianisasi. Ini Christian evangelist tu kan. Kristian ni kalau ada Kristian, orang Kristian dia baik lah. Tapi ni evangelist ni dia ada perkara yang dia buat tu, ada sesuatu. Dia cuba nak menyebarkan agama Kristian itu. Lepas ni kita takut timbul pula permintaan mereka, tuntutan mereka hak kesamarataan.
Dia nak guna nama Allah, lepas tu dia nak guna pula hak kesamarataan agama. Ini berlaku. Ini cara kaedah mereka. Tapi kita berpegang Allah akan menyempurnakan cahaya agama Islam. Cuma orang Islam kena faham agama, kena tahu agama. Sebab tu apa? Di Malaysia ni, kita kata Malaysia ni, di mana kita masyarakat yang bertuhan. Sebab kita rukun negara pun kepercayaan kepada Tuhan. Tapi ialah orang bukan Islam ni kalau sibuk sangat nak guna kalimah Allah, agak-agak kalau kita tukar kepercayaan kepada Tuhan kepada kepercayaan kepada Allah. Dia sebut semua kepercayaan kepada Allah. Tapi mereka tak, kalau berdoa kalau apa mereka sebut Yesus apa semua. Sebab kalau terjemah God tu orang terjemah Tuhan, tapi dia sibuk nak tukar, nak pakai kalimah Allah. Allah ni nama, satu nama lafzul jalalah, lafaz yang sangat agung yang disebut al-ismul a'zam, nama yang sangat agung. Maka Allah sejak nama yang sejak qadim lagi azali, yang maha berkuasa, yang semua makhluk berhajat kepadanya. Kalau kita baca dalam surah Al-Ikhlas, semua makhluk kepadanya. Allahus Samad, Allah segala makhluk berhajat, bergantung kepadanya. Kalau tiada Allah, maka kita ni fana, kita ni tak ada apa. Kita tak ada apa. Melainkan kita hari ni wujud kita disebabkan kerana Allah Subhanahu wa ta'ala, yang maha mengatur alam, mengadakan segala sesuatu. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin, dialah jua Tuhan kamu, Tuhan nenek moyang kamu yang telah lalu. Oleh kerana dialah yang layak disembah, maka Tuhan sembahan-sembahan yang lain yang mensyirikkannya sebenarnya tak beri manfaat, tak beri mudarat. Bahkan Allah Subhanahu wa ta'ala sebut sebagaimana yang dinukilkan oleh Imam Ibnu Katsir dalam surah Al-A'raf ayat 158. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum. Qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'a alladzi lahu mulkus samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit. Katakanlah wahai manusia, sesungguhnya aku Rasulullah, utusan Allah, diutus kepada kamu semuanya, yaitu Allah adalah Tuhan yang mempunyai kerajaan langit dan bumi. Sungguh aku adalah utusan Allah kepada semua, di mana Allah adalah Tuhan yang mempunyai kerajaan langit dan bumi. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Dia, yang menghidupkan dan juga yang mematikan. Maka tujuan kedatangan Rasul juga adalah nak mengajar kita untuk mengenal Allah, mentauhidkan Allah, untuk memberitahu kita, mengkhabarkan kita bahawa Allah Tuhan yang memiliki langit dan bumi, dan Allah tiada Tuhan yang disembah melainkan Dia dipatuhi, dituruti. Tempat kita berserah diri, Dia maha menghidupkan dan maha mematikan. Jadi rasanya cukup setakat itu. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Sama-sama kita berdoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhil quluba qad istawat ala mahabbatik wa takhwan ala ta'atik wa tawahadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nasrati syari'atika wa thiqillahumma rabbitataha wa ajmuddaha wa hdi'a subulaha
واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح الصدور بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيا بمعرفتك ومن الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين اللهم حوالينا ولا علينا اللهم حوالينا ولا علينا اللهم حوالينا ولا علينا اللهم صيبا نافعا اللهم صيبا نافعا اللهم صيبا نافعا اللهم اكشف عنا البلاء والوباء والفحشاء ما لا يكشفه أحد غيرك توصلنا بعزة والجبروت واعتصمنا برب الملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.